landscape um, minyak dan gas sekarang ni dah sangat berbeza dan kita tak boleh lihat bahawa uh, Petronas ni adalah wujud dah tahun 90-an misalnya uh, di mana uh, cost structure-nya berbeza uh, kemudahan ataupun uh, kesusahan teknikal untuk mengeksplorasi minyak itu mungkin rendah berbanding dengan sekarang kita bincang tempo hari sekarang ni cara untuk buat uh, untuk explore um, lapangan minyak itu dan gas itu lebih sukar sebab yang mudah semuanya telah pun digali. Uh, bahasa mudahnya lah. kemudian kita juga kena menerima hakikat bahawa sekarang 2025 syarikat-syarikat yang lain yang besar pun buat benda yang serupa. Dan yang menariknya ialah walaupun pengeluaran minyak dan gas mungkin masih pada tahap yang tinggi tetapi jumlah pekerja yang diperlukan memang sudah menurun. di Amerika Syarikat pun contoh yang paling jelas di mana walaupun barrels of oil yang naik tu yang dikeluarkan tu banyak tetapi the employment uh, di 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 Amerika Syarikat dalam sektor ini berkurangan maka ada productivity gain yang memang dah menjadi lumrah kepada industri ini dan Petronas tidak boleh uh, menafikan ataupun kita tak boleh menafikan bahawa Petronas juga perlu buat uh, penyesuaian dalam hal ini yang last saya nak tambah bila saya bin, saya check balik semua perkara ni KJ lah saya nak tanya diri sendiri lah ok lah ini hujah-hujah yang saya boleh bayangkan dan saya rasa ada asas. Tapi apakah data yang menunjukkan bahawa memang Petronas ni ada peluang untuk dan ada keperluan untuk mengurangkan uh, tenaga kerja mereka dan membuatkan satu penstrukturan organisasi yang lebih uh, baik. Saya tanya ChatGPT apakah revenue per employee Petronas. Uh, so that's one metric we can find out lah. So rupa rupanya Petronas kita punya revenue per employee dalam tempoh 2015 ni data yang ada uh, sekitar 6 juta ringgit. 6 juta ringgit uh, adalah your revenue per employee. Berbanding dengan Exxon Mobil 6 juta US dollar employee um, revenue oh, okay. per employee.